Hai, Assalamualaikum. Hari ni aku nak unboxing barang yang aku beli kat Lazada. Okay, jom lah, aku tunggu lama lah. Okay, Tara. Bukan ni saya silap. Wait, balik. One semester later. Tara. Aku beli seller dia under L4 Camera Store. Sebelum aku beli kat Lazada, aku dah survey dekat L4 Camera Store Tesco Sebelah Perai dengan Chris Bemont. Harga dekat store dia lagi mahal daripada aku beli dekat Lazada. Beza dia RM1 macam tu lah. Beza RM1 je pun, tapi aku beli kat Lazada pun sebab dapat free gift. So aku beli lah dekat Lazada, dapat 4 free gift. Dan kalau aku beli dekat store hanya dapat 2 free gift. So ok lah, kita buka. Kita tengok ada apa dalam ni, kita buka. Wah, Sony A6300. Aku beli benda ni dan aku dapat free gift. Battery spare dengan SD card. Bag. Tripod. Sambal. Okay, the main kita buka. Yang ditunggu-tunggu. Sony A6300. Aku beli Sony A6300 dan dapat kit lens 16 ke 50mm
f3.5 hingga 5.6. Aku dah survey kamera ni daripada tahun lepas lagi, daripada bulan puasa lagi aku ingat. Dan akhirnya aku berjaya dapat. Dia tipu lah, tengok lah. Kau lah macam sama kamu tu. Red, dapat pada red buffalo. Memang red buffalo. Dia ada grip kat sini. Dia ada grip. Dia ada dan juga dia kecil sikit lah belatan. Nice. Ini SD card lah daripada Sony A6300 dan battery spare. Back. Aku rasa setakat ini saja yang aku nak tunjuk. Dan nanti aku akan buat review insyaAllah tentang kamera ni. Dan yang mana belum subscribe, boleh subscribe sekarang kat bawah tu. Aku bagi 3 saat untuk subscribe. A few moments later. Okay, dah subscribe. Okay, thanks for watching. See you guys in the next video. Bye. Assalamualaikum.